Ini pula sepasang suami isteri ditemui mati dengan beberapa kesan tertakkan di belakang leher di rumah mereka di Taman Desa Bidara Kuala Ketil, Kedah. Mayat mangsa Zahri Yahya, 66 tahun dan isteri Salma Hussein, 61 tahun ditemui dalam keadaan berlumuran darah dipercayai ditetak dengan senjata tajam di ruang tamu. Sementara polis menahan anak angkat pasangan itu, mangsa berusia 20-an bagi membantu siasatan. Polis menerima laporan kejadian jam 12.20 tengah hari Selasa selepas anak angkatnya pulang dari tempat kerja. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kedah ACP Nasiria berkata siasatan awam dapati tiada kesan pecah masuk atau kehilangan barang berharga milik kedua-dua mangsa. Jadi bila kita mari tempat kejadian ini, kita dapati ada dua mangsa terbaring. Seorang terbaring di ruang tamu dan seorang lagi terbaring di bahagian bahagian kursi makan, meja makan. Jadi bila kita semak, kita dapati kedua-duanya telah pun meninggal dunia dan ada kesakan cedera akibat daripada terkena benda tajam lah, di bahagian tengkuk. Mangsa terdiri daripada pesara kerajaan. Pesara kerajaan yang sebelum pada ni dia bekerja di klinik sini, saya dipahamkan. Jabatan Kesihatan. Bekerja di Jabatan Kesihatan. Yang laki-laki berumur 66 tahun, manakala yang perempuan berumur 61 tahun. Jadi punca kejadian kita belum pasti lagi. Kita sedang siasat. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Sementara itu, jiran mangsa Muhammad Suhaimi Bakar terkejut dengan kejadian tersebut dan tidak menyangka kedua-dua warga emas itu mati dalam keadaan yang mengerikan. Katanya malam sebelum kejadian, dia ada mendengar pertengkaran di rumah mangsa namun tidak mengesyaki sesuatu yang buruk berlaku. Ya, masalah dia, depan ni masalah keluarga lah. Habis itu semalam pukul 1.30 saya balik daripada jumpa kawan. Dengar satu pergaduhan kan. Dalam pergaduhan tu dia ada sebut satu perkataan yang berulang-ulang. Hang ni selalu minta duit. Hang ni selalu minta duit. Perkataan tu yang selalu keluar. 7-8 kali lah perkataan tu yang keluar semalam ni. Tadi memang tak ada apa. Bila dia buat kejadian ni memang terkejut. Memang saya terkejut nak tanya. Nombor kereta pun tak boleh nak balik. Terkejut lah. Memang gaduh tu memang selalu lah mereka. Tapi kita tak tahu apa motif dia, apa punca dia kan. Saya, keluarga ni berapa lama lah. Mereka lama dah sini. 10 tahun macam tu lah. Mayat kedua-dua mangsa dibawa ke Hospital Sultanah Bahiyah Al-Ustar untuk bedah siasat.